Tanya orang, Phil. Aku nampak sini. Kacau kamu tadi. Okey, okey, okey. Okay. Abang Joey, okey? Abang Joey! I'm a cabbage. Ah, dia kata ada sekolah untuk belajar bandel. Ada tak? Takkanlah ada universiti ke college yang ajar pasal bandel. Hai Astro Gempa, this is Sanshna Suri, boleh panggil saya Sanju. Hari ini saya berada di Muar, Johor. And today we have a very exciting challenge which is about shopping. Tapi yang peliknya ada something to do with bundle. Yang tu I tak tahu, but I'm not sure what's going to happen. But let's do it together. So jom orang Muar. Dresser in pajamas, because I wanna be that good. Hi Sanju. Hello. Hello, how are you? I'm good. How are you? Boleh tak you intro sedikit? So sebelum ni Sanju kerja sebagai bekas ahli farmasi actually kat hospital UKM. Tapi after a while I quit sebab ni lah passion I, performing arts. So sekarang Sanju bekerja sebagai seorang pelakon dan seorang model. You pernah beli barang bundle tak? No. Apa you tahu pasal bundle? Pasar malam punya pakaian tapi diorang jual kat dalam kedai. Pasar malam punya pakaian. Ke pasar pagi samalah. For your information, bundle is a thing for Malaysian, but not all Malaysian lah, because you tak tahu bundle tu apa. Itulah, I pun warga negara Malaysia. Ya, you pun Malaysian juga kan? Yeah, you pun Malaysian juga. Ya, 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 ya. Kita orang nak bawa you mencuba pengalaman baru. Tapi dia ada size I ke? Sebab I XS. You size apa? XXS untuk top. Semua size ada. Ya ke? Sebab bundle datang daripada seluruh dunia. Tapi sebelum tu, I nak uji sedikit pengetahuan you tentang fashion di Malaysia. Rapid fire question round. DJ Fast. Soalan pertama, namakan tiga pereka fashion Malaysia. Jimmy Couture, Rizman Ruzaimi, Melinda Ui. Soalan nombor dua, kesalahan fashion yang orang Malaysia selalu buat. Pakai boots sebab kita selalu sama je, tak ada winter pun. Okey, kecing. Tolong komen kita punya cameraman tu. Tak nak komen boleh. Okay. Sorry abang. Nombor tiga, pakaian yang sering dipakai oleh bapa-bapa dan ibu-ibu di rumah. Baju kelawar. Nice, nice. Jawapan tu ada dalam buku saya. Sarung. Bapa-bapa suka pakai baju apa? T-shirt besar. Pa? Baju pa? Baju pa. Paro. Pago. Pagoda. Yes! Pagoda tu baju ke? Sepuluh markah. Soalan nombor empat. Namakan kumpulan muzik yang gantung CD di leher. CD Rex. Confident. Siapa gantung okay, CD? Okay, I bagi hint. Kumpulan lama AC Mizal. Is it the empat yang senior tu? Dato' Awi. Itu Wings. Tak, I know but dia ada pernah yang empat orang kan? Yang Dato' Uncle I dah memang sesat. Kita boleh cut tak? For you to see. Cakap. Oh, for you to oh, see. Oh, for you to see. Yes, for you to see my you favorite. Didn't see ke? Soalan terakhir, apakah istilah selam di dalam dunia bundle? Kalau ada sale ke apa, then you just dive in and cari barang. Yes. Betul. Looking for the best piece. Looking for the best piece. Ada satu bundle tu, dia campak you on the floor. On the floor? On the floor. Tapi ada lapik lah. Bukan macam ni lah, ada tahi. This might be a bit asing for you. Okay. Then don't worry, every episode will be providing a mentor. Dunia bundle, dunia dia. Wow, dia dah claim dah. Belah kanan you, siapa tu? Oh my god, Abang Joey! Hai! Itu Abang Joey kan? I tahu yang dia ni a comedian and he's in Kampung Pisang. Yeah, he's just very funny. Dia ada kedai thrift shop sendiri. Hello. Hello. How are you? Fine, thank you. I heard a lot about this bundle thing. What is this about? Ada beberapa bahasa. Ada yang orang panggil toko, ada yang panggil bundle tu bahasa Inggeris lah. Satu guni yang besar, dalam tu ada barang. Kita tak tahu apa barang tu. Dia ada yang daripada US, daripada Japan. Abang ada kedai-kedai bundle kan? Dekat sini Johor. Wow, how did you start that? Menjadi artis ni, kadang kita beli barang, contoh barang-barang yang berjenama, I pakai, dia tu ada pakai jugalah. Betul. Sebab I suka kelainan. Jadi bila I pakai bundle ni, bermakna dekat Malaysia, I seorang je pakai barang tu. Wah, eksklusif. Tapi kat sana semua barang-barang dia macam second hand? Dia pre-loved. Yang kita tak perlu keluar negara. And then dia ada yang berjenama and yang tak berjenama. Compared to the original price, berapa? Kalau yang super rare, sangat mahal. Sampai RM300,000 ada sehelai. God, I ingat pasal malam. Kebanyakan orang memperlekehkan benda ni. Padahal benda ni sangat dahsyatlah. I'm excited. Jangan excited sangat, saya ni rapuh. Kalau saya nak pergi kedai bundle, nak buat macam pro, saya kena tahu apa?
Bahasa-bahasa dia. Apa bahasa dia? Kalau macam awak ajak saya ke bandel, bahasa dia lah, yung kita menyelam. Bukan menyelam sungai tau. Betul. Laut, tu lemas. Tadi ada dengar, menyelam and then you find the outfit. Maksudnya, ya, menyelam tu menyelak. Cari, cari, cari. Oh, ya, ada price tag kat sana. Kalau dua orang dapat, then tarik-tarik lah. Suka tinggal anak. Kalau nak gabung kan, siapa dapat. Okey, tu menyelam. Yeah. Menyelam you. Menyelam I. Bukan, bukan. Tadi. Sekejap, eh? Bukan. Oh, no. Subhanallah, subhanallah. Kuat keiman aku, Allah, subhanallah. Menyelam barang tu lah. Macam, okay, okay, so, you suka apa? You suka t-shirt, you suka kemeja, you suka jeans. Apa bahasa lagi? Apa? Dia ada panggil kepala kain. Kepala? Kepala kain? Kepala kain. Macam seluar, macam ni. Ni kepala kain? Ini kepala kain. Maksudnya, kain jeans ni yang belum jadi jeans, kain yang pertama. Oh. Yang pertama dia potong untuk buat jeans. Itu, so, tak buat lagi lah? Ni dah siap. Kepala abah lain. Boxer ada. Serius? Apa yang dia tak nak beli? Tapi boxer tu pre-love ke? Pre-love. Bila nampak Sanju ni macam fashionable sikit. Tapi bila dia terjebak bersama saya untuk dunia bandel, dia macam zero tau. Aduh, hujan pula tadi. Tapi tak apa, hikmah dia besar. Sekolah-kolahnya saya bawa awak dekat sini. Besar nak tempat ni? Betul, betul tak saya cakap? Betul. Nak pergi interview ke kerja ke? Boleh. Murah? RM5? RM5. Wow, I'm really impressed. This is bundle lah. Ya, yeah, dia ada sweater. Sebenarnya tujuan saya bukan saja nak tunjukkan awak barang-barang yang sini. Habis tujuan utama adalah untuk pecah guni. Okay. Setiap peniaga bandel, excited dia akan datang bila kita dapat satu guni yang kita nak pecahkan, menentukan nasib awak bagus atau tidak. Secara rambang kita ambil satu guni, lepas pecah. Yeah. Sebab kita tak tahu apa dalamnya. Macam baju NASA tu bang. Pernah ada trend semua orang pakai kan? NASA. I pun ada satu baju NASA. Memang cantik design dia. Okay. Tapi dia tak ada tag. Dia just cop begini, ini dipanggil merchandise. So yang ni Harley Davidson ni? Macam ni, yes. Ini ada tag original. Harga dia? Baru $15.90. Okay, tapi lagi mahal dari ni, diorang tahu lah sikit. Kalau jual kat betul-betul ni mahal ni. So, abang jual ni berapa? Kita tengok juga condition dia. Single stitch ataupun double stitch. So, kalau macam tu kan, orang tak payahlah pergi kedai abang kan? Boleh terus shopping kat sini? Boleh saya balik sekarang? sorry. Cut. We don't use that. Contohlah, okay. Pasal... Faham. Okay, sekurang-kurangnya kalau diorang datang sini, diorang kena menyelam sendiri. Berjam-jam baru jumpa. Betul. Macam kita dah menyelamkan untuk mereka. Okay. Kau datang kedai aku, pilih saja. Aku dah selectkan untuk korang. Itu je. So, you're a professional penyelam. I was so wrong. My impression of it was so wrong. It's actually so fantastic. Kalau awak tengok ini brand Ebisu. Ebisu adalah Japannya brand yang sangat popular. Kalau nak tahu seluar tu baik tak baik, kita tengok bawah ni. Ni dia kepala kain dia. So it's like the original of the jeans. Bukan situ saja kepala kain, kepala juga. Saya ajak dia ke pecah guni tu. Dia dah macam orang kampung. Orang kampung yang tengok cerita Filipin petang-petang sambil lipat kain. Dengan duduk dia berselimpur situ. Sanju, inilah masa-masa yang kita tunggu. Yes. Untuk kita meraihkan sama-sama. Dari itu, saya nak nyanyikan awak satu lagu. Okey. Guni abang! Mama! Sedap tak? Okey, no, lupakan. Okey. Ini adalah nasib kita. Yang menentukan kita dapat jackpot ataupun sampah. Ini dipanggil apa kalau awak tahu ini? Guni/tokol/bail. Okay, are you ready? Ready. Tapi maafkan saya. Sebelum kalau potong sesuatu ni, saya kena panggil seseorang. Pasal saya anggap ini birthday saya. Okey. Bibi! Bibi! Yes, saya. Sabar. Ini sahabat saya yang sangat pakar. Hello, Bibi. Yes, saya. Yes. Okay. Ini bi. Sebelum kita buka, kita mulakan dengan bismillah. Cantik. Jangan lama sangat saya buat sih. Bismillah. At that time, to be honest kan, I still rasa macam dia pasar malam, pasar pagi tapi indoor, but a lot of variety. And I think it's really cool sebab harga dia sangat murah, RM5, RM10. Wow, macam unboxing. Yes. Okay, kita tengok dulu. So, ini adalah band Guns and Roses. Ada copyright ke tidak? 2016. Sis. Belakang. Ke belakang ni. Dia punya sama tua. 2016. Okay. Tapi boleh dijual. Boleh jual. Lebih kurang 80, 90. Betul, 80 ke 100. Wah, abang macam pro Sikit lah, saya pro 2. Ini brand Gildan. Gildan sangat lama. Bau dia bau lama. Ini macam ni berapa ringgit je? Ini murah je kita murah. Jual. Berapa? RM20. Okey, so tadi berapa? 100. 120. Okay. Pro kan ada level apa nama dia? Otai. Otai boleh lagi apa lagi? Sifu. Oh, macam tu. Yeah. So I noob. Newbies. Newbies kubis. Newbies kubis. I'm a cabbage. Dia kata ada sekolah untuk belajar bandel. Ada ke? Takkanlah ada university ke college yang ajar pasal bandel. I rasa it's from experience. And this one you cannot learn anywhere. You kena experience juga. Jomlah selam. Kenapa korang tak selam? Kan nubis kubis. Oh. Ini kerja awak lah. Belendir ketiak tu.
So the brands yang I nak tak ada lah. Kalau main kumbah-kumbah ni tak jumpa. Dia kena selai-selai. Yalah, I kan newbie kubis. Newbie kubis. Ini dipanggil double stitch. Okey, ini ada single. Ini antara yang vintage tak vintage. Jahitan dia nampak single. Dan semestinya dia made in USA. So kalau dia tak ada stitching kat sini, single stitching and then letak made in USA, bawah maksudnya double, is vintage. Vintage. Ini vintage. Ini vintage. It's mine. Tak kena muka. Aduh, ni vintage. Abang tak boleh fit pun. Nampak. Dia dah jumpa barang dia. Apa tu? Tak, bagi I terangkan untuk you dulu. You jangan main ambil aja. Nanti you tak tahu barang. Itulah, kan? Okay. Kan ini juga adalah lambang apa? Ini shark. Nampak macam shark dan juga mountain. Mountain. Ini adalah Patagonia. Patagonia yang kaki hiking apa semua sangat sukakan barang ini. Macam ni. Ini lebih kurang dalam 70-80. Nampak dia gelojoh. Mana yang saya bagi info, okey macam ini vintage apa, dia rampas tu. Okey Sanju, awak pun dah agak faham eh? I think so. Saya nak bagi awak lagi satu ujian boleh? Dipanggil mini challenge. Adakah anda sudah bersedia? Sedia! Apa challenge dia? Challenge dia, ayo. Okay. Baju besar. Okay, sebuah challenge lagi. One thing about the mini challenge is that memang I berkicap habis, a new term I learned today. So now you dah learn a lot, yeah. You have the first mini challenge. Yeah. Saya kena bagi you walkie-talkie ni. Ada seseorang tengah menunggu untuk berbual dengan you. Test. Hello? Hello? Ya. Saya nak buat mini challenge ni. Abang nak tengok tahap kau ni, betul-betul kau menyelam ilmu yang abang bagi pada awak ke tidak. Jadi abang terpaksa bagi awak mini challenge di mana awak kena mencari tiga barang ini. Adakah anda sudah bersedia? Sedia. Cantik. Sekali lagi, semangat. Adakah anda sudah bersedia? Sedia cari apa ni? Alright. Tiga barang ya adalah t-shirt vintage, jeans kepala kain dan t-shirt rare. Okey, saya mulakan dalam kiraan 3, 2, 1, go! Just nak reminder, kalau vintage dengan rare, apa beza dia? Alamak, awak tidak begitu fokus ya. Saya dah tunjuk ke awak ya. T-shirt, itu kemeja, itu kemeja. Haloh, dia ni. Abang, ada satu brand apa ni, True Religion. Dia rare ke? Nampaknya pertanyaan tu macam betul. Tapi awak tak kenal barang ya. True Religion, ya. Baik. Yay, okey, cool. Abang Jovi, ada t-shirt MACD juga tapi bukan MACD Malaysia, macam lain. Angkat tengok. Aha, yang ini rare. So ada dua rare? Masa ni masih nampak bijak. Cari jeans kepala kain, bukan kepala abah. Tadi ada kan? Jeans kepala kain. Hello abang, tahu tak mana yang jeans kepala kain? Tanya orang, Phil. Aku nampak sini. Tak cakap pun tak boleh. Okey. Tunggu abang, ini challenge saya akan cari. Yang ni jangan jual, saya nak. Nampak macam terror. Agam. Abang tolonglah, saya tak tahulah, saya kan newbie kubis. Aku nak tolong diri sendiri pun susah nak tolong kau. Tak payahlah, apa-apa dan kau lah nak hidup. Cepat, masa dah nak habis. Macam mana nak ambil ni, saya tak tinggi. Elok sikit, kedai orang tu, elok sikit. Minta tolong jolok kan boleh. Tanya jangan, mana kepala kain dia? Tak nampak, kamera. Aduh, ni kameraman tadi ke? Yang tadi bagus lah. Betul. I was sweating like crazy and then everyone is shouting because there's a time limit and ada walkie-talkie. I kena tunjuk kat kamera benda ni betul ke tak. Let's go, t-shirt vintage, come on! T-shirt vintage. Jangan tinggal seluar tu. Pergi ambil, nanti orang ambil. Patah balik. Kadio ke apa ni? Dah jumpa barang tu, pegang kat tangan. Jangan lepaskan. Itu semua barang rare tu. Kalau orang lain jumpa nanti macam mana? I dah berkicap lah. Badan dah hampir bau tahi dah. Tengok! Adakah anda pasti dia vintage? Ini ke Abang Joey? Jaman. Sampai. Betul ke tak? Betul. Yes! Yeah. I'm going to get 50% of your business. Nanti. Okay? Apa? Yang lain abang tak cek lagi. Betul? Ya. Betul? Suar kepala kain. Yang paling rare adalah ini. Yes, pasal kan? Pasal McDonald's kat Malaysia tak ada ni. Exactly. Yeah. Ni I punya lah kan? Boleh. Yeah. Kalau berani pakailah. Jadi saya tak puas hati lagi. Bila dia berjaya tu saya cakap macam, aku tak puas hati. Okey, setiap kedai kita pergi, pilih satu looks yang mana betul-betul bernilai ataupun tidak. Bila awak dah jumpa benda ni, awak kena bayarlah. Dan ingat, sepatutnya kita tak berjumpa ni. Sanju, cari lagi barang tu. Okey. Jom ambil kad tak? Jangan berlengah-lengah lagi. Tunggulah. Sanju, jangan tanya orang apa nampak ni.
Abang nampak ni. How much you paid for semua lima ni? About less than 100, I feel. Really? Actually, I tak bayar production. Sekarang, a new challenge. Sanju, you ada 3 minit untuk masuk dalam kedai ni untuk dapatkan satu look. Kita akan pergi ke 3 kedai. At the end of the 3rd kedai, you kena buat walkway. Tunjuk you punya look. Abang Joey akan judge. Abang Joey, dia belagak sikit. Dia akan duduk atas lori ni je. Okay. Dia akan arah-arah dari sini. Boleh, Abang Joey? Ya? Boleh, cantik. 3 minit bermula sekarang. Okay. Kedai bandel eksklusif ni memang sangat eksklusif lah sebab kita cari kedai tu I think 3 jam, 4 jam macam tu. Sebab actually Abang Joey tertidur. Belum arah dia dah baca monolog kita. I tengah cari apa ni? Semua macam besar. Man, ni man lah. 2 minutes, 30 seconds left. Wait lah. I don't know lah. Green is a good colour, it's my own colour. Ni okay? Abang Joey! Tengah busy. Okay, lagi 2 minit. Abang Joey okay? Time's up! Belum. Okey, I rasa ni okey. Sebab I boleh pair dengan pink belt. Ada pink kat sini. Sanju, so 1 minit 30. Cantik macam okeylah kan? 1 minit 30 left. Dapat baju, dapat seluar. One look. Tak ada seluar. Cash ke? 1 minit. Kejap. Abang Joey, pinjam duit! Pandai ya. Ini bukan masalah saya. Saya orang filem, saya orang bisnes. Habis tu? Tak ada cash. Kalau nak pinjam production, cari Carmen. I transfer online boleh? Okay, I transfer online. Alah, belayu. Yang kelakar tu nak tanya kita, lepas tu nak pau duit. Lepas tu mengelupo. Cari production, pau duit. Pasal dia dah suka sangat barang tu. Sanju, awak tahu tugas awak kat sini kan? Saya bagi masa 3 minit dari sekarang, cari satu look. Go! Now? Yeah. Okay. Sebab semua casual kat sini kan, so I akan pergi macam I nak pergi universiti. Tapi I still nak tunjuk hint yang feminine. 2 minit, 30 saat tinggal. Tengok cara kedai ni, saya rasa dia akan pakai streetwear. Sebab saya tahu streetwear yang famous barang-barang jenama apa saya tahu. Okay. Kalau tak sempat nak try, you can just do this to see your... Kalau dia fitting ke tak on the waist? 2 minutes left. No, 140 minutes. Kau buat aku macam monyet! You tak tahu pakai fashion perempuan lah. Aku belum bawa you kedai besar. Tell you, this game is horrible lah. Kata nak protege sangat. I just need a cap. Tengah jam? Tak ada setengah jam. Saya dengar orang yang macam cantik, dia tak berapa bijak kan? I got it! Okay, bayar. 18 saat. Ni. I still don't have cap. Transfer. Tu boleh QR. Boleh kita transfer? Okay, production, transferkan! Abang Joey tengah mengumpat pasal Sanju. Dia kata selalunya orang cantik tak pandai. Dia kata saya bodoh. Sanju, dengar betul-betul. Ini adalah kedai yang paling hebat di muka bumi ini. Termasuk Sabah dan Sarawak. Dia kena kejar mata ambil pun semua barang dahsyat-dahsyati. Kedahsyati, kecantiki, kebaiki. Memantuli. Ni kedai jadi, awak kan? Yes, macam biasa. I knew it. Seven Wonders Joey Daud Collection. Macam biasa, tas awak. Satu look. 3 hari bukan. Satu look. 3 minit dari sekarang. Go! Abang Joey, ni dress ke overcoat ke apa? Abang tengah busy borak. Papa dan kau lah. Lamak. Baju bini yang aku dipilih tu. Elite macam meletup tu baju tu. Ada cermin tak sini? I tak tahu nak pakai apa dalam ni. Halo Kak Yin. Kak... Wah, very fast are you? We have 1 minute, Kak Yin. Okay, this is nice. Okay. Kak Yin, kasut Kak Yin. Kalau ni, okay, I pakai bandana hitam ni dengan denim on denim. Okay? Oh, I think I use my own black heels. Okay, done. Abang Joey. Saya tengah sibuk. Bukan task kita ni ke? It's up to you. Okay? Up to you, girls. I think it will be nice. Berapa harga the denim piece tu? 3,000? And rupanya baju tu baju Kak Wati, wife dia. So, I'm so honored to wear that dress. And kalau boleh nak simpan, tapi I rasa tak boleh lah. Selamat datang, Abang Joey dan kawan-kawan. Mama say. Sanju, dengan look pertama, dengan tema vintage. Masuk! Tepuk tengok baju, bukan orang dia. Okey, terima kasih. Itu dah look pertama. Okey, Abang Joey. Yeah. Ini look kedua dengan tema streetwear. Alright. Masuk.
batai semayam. Oh, oh jangan begitu sangat. Oh, Okey, Abang Jowi. Aha. Look satu sudah. Look dua sudah. Look terakhir daripada Sanju dengan tema Rock and Roll. Alright. Baju bini aku siap. Kita bincang, kita bincang. Tepuk! Today's experience has really taught me that, first of all, it's nowhere near pasar malam or pasar pagi. I'm so stupid for saying that. I hope korang please edit part 2. Bang, bang. Siapa? Saya, sini. Saya tengah bincang. Sini. Okay, bang. Kita dah tunjuk 3 look. Look pertama tadi, vintage. Okay. Look kedua tadi, streetwear. Abang ni power, satu markah. Okay. Look ketiga, rock and roll. So, sekarang antara 3 look, look mana yang menang cabaran kita pada hari ini? Okey, saya bincang jap. Ya ke? Kita dah ada jawapan. Okey. Look yang ke. Look yang ketiga. Look yang ketiga. Tepuk. Sebab dia sangat eksklusif dan dia mengingatkan isteri saya yang tercinta. Baju itu dah tak ada. Produksi dah tak buat dah. Ah, itu keistimewaan baju yang dipilih itu. Kecantiki. Kecantiki. Baju ni tak ada kat Malaysia. Baju ni kalau ada di luar negara pun dah tak buat dah benda ni. Cuma tinggal ini saja. Dan kalau dia dah beli tu, dia boleh jual balik dengan harga lebih tinggi dengan apa yang dia beli. Suai sekarang makin dahsyat. Sanju, satu hari awak bersama saya sini. Tak Malaysia lah kalau tak menyelam. True, betul. So you Malaysia or not? Malaysia lah. Tepuk. Jom, kita pergi selam lagi. Okey, jom. Pajamas, because I wanna, I really, really wanna, because I wanna, I really, really wanna. I wanna, wanna be that good, good. I wanna, wanna, wanna be that good, good. I wanna, wanna be that good, good. I wanna be that good.